Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Zira Zamri. Ini Semasa 10. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah berangkat menyempurnakan majlis sambutan Jubli Emas Kelab Kapal Layar Selangor bagi meraihkan kejayaan 50 tahun di Pelabuhan Klang. Baginda diiringi Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah selaku Komodor Kehormat Sepanjang Hayat. Turut hadir Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari dan Komodor Jeffrey Voon di majlis yang diadakan di Royal Selangor Yacht Club. Royal Selangor Yacht Club atau RSYC merupakan salah satu persatuan terawal dan paling aktif sejak ditubuhkan pada tahun 1969. Sepanjang 50 tahun penubuhannya, RSYC telah menganjurkan pelbagai aktiviti antaranya kelas berenang dan kelas berlayar dan pertandingan memancing. Aktiviti berkenaan turut dibuka kepada pelajar kurang berkemampuan untuk merasai pengalaman pelayaran. Program itu bakal berlangsung pada 15 November sehingga 23 November ini bermula di Pelabuhan Klang merentasi Selat Melaka sebelum meneruskan pelayaran ke Pulau Pangkor, Pulau Pinang dan Langkawi.